Syakir. Gapo ni bahasa Arab? Syahrul. Tak lagi pun siapa sini? Semua ni apa yang gapo? Syahrul hak ni lah. Api hak ni gapo kau panggil? Roksun lah. Roksun. Pada Roksun ada anggota-anggota lagi ni. Gapo nama dia ni? Alhamdulillah. Hak ni? Alhamdulillah. Hak ni? Anfun. Ni? Lisan. Ini. Lisan fidakil. Fidakil. Famun. Ni? Zuknun lah. Zuknun. Okay, alhamdulillah. Ani pula, gapo yang panggil ni? Yadun. Alhamdulillah, ani panggil gapo? 1, 2, 3, 4, 5. Asobek dah. Jadi, alhamdulillah. Okay. Ani yang panggil gapo ni? Rijudun. Okay, alhamdulillah. Pusing sikit. Pusing sikit. Okay, ni yang panggil gapo ni? Ani Zahra lah. Okay, alhamdulillah. Syukran jazilan. Mas muka? Adam. Alhamdulillah. Takutul Adam. Syukran jazilan ada? Maksud pun yang hiau.